together satu. Okay. Kita tekan ke edit screen. Okay. Alright, so dah ada yang dekat screen masing-masing, iaitu box plot. Alright, so box plot dia ada menunjukkan beberapa benda. Saya pilih kat sini. So, distribution di mana dia ada min, minimum, dia ada maximum. Okay. Dia ada kita guna kuartal, first kuartal and third kuartal. And also dia ada median. Okay, macam mana nak tahu box plot, kita kena identify lima benda ni dulu. Okay. So, bila kita tengok lima benda ni, dalam gambar, median kita akan letak first. Kita buat satu garisan. Ini yang tengah-tengah ni, median. And then first quartile di sini. So this is my first quartile. Quartile. And then third quartile. Saya letak di sini. This is my third quartile. So di sini akan jadi kotak. Okay. Ini akan jadi kotak dia lah. Right. So, minimum dengan maximum value pula akan jadi penghujung. Sini minimum. Sebelah kiri minimum. Sebelah kanan akan jadi maximum. Kita buat satu garisan lagi. Jadi dah satu box pula. So, kalau kita tengok ni, tengah-tengah ini sebenarnya, kalau kotak ni sebenarnya adalah untuk kotak ni. Okay. Kenapa kita buat box plot ni? Jadi adalah kita nak analyse data yang terlampau banyak. Kalau data setakat 5, 7, 8 tu tak boleh tak macam lah. Ini adalah data yang banyak, belah-belah yang susah kita nak tengok. Okay. Dan satu lagi adalah kita nak tengok, kalau kamu tengok sini, so whether the set of data is symmetric about the median. Okay, maksudnya kat sini. Median saya ni, kalau dia kat tengah-tengah maksudnya dia symmetric. Tengah-tengah di antara Q1 dan Q3. Kadang-kadang dia tak symmetric. Kadang-kadang dia tak symmetric. Maksudnya data saya boleh jadi. Saya ada box plot. Kadang-kadang min saya terlampau ke kiri. Ha, ini maksudnya dia tidak symmetric. Ataupun dia terlampau ke kanan. Ha, ini tidak symmetric. Okay, jadi maksud bila tak symmetric ni maksudnya data kamu dia tak stabil. Alright, so dalam buku teks dia tak cakap perlu ke kamu bagi tahu sebab dia kenapa dia tak symmetric atau tidak atau tak ada. Tak payahlah kita langsung benda dulu. Alright, so dalam ni dia nak kamu concept box plot. Itu sahaja. Concepting box plot. Very simple. So, jadi, this is an example. For example, this is a question saya ambil daripada buku teks. So, first, lima benda yang cari, minimum, maximum, first quartile, median, and third quartile. Okay. So, first, semua dah pandai-pandai kan? Dah buat exercise kan? Okay, bagi tahu saya, this one is minimum. Ya. Yeah. Satu bisa ni tak nampak. Simpan. Okay, maximum. 64. Okay, macam mana kita nak cari tiga benda ni? Kena buat apa dulu? List out. Yeah, you have to list down. Okay, so list in ascending order. 25 dan
Then kita ada 31 dan 35. Ada 3 kali. 1, 2, 3. Oh, tertinggal. 30. Kamu tengok cari dengan saya ya. Saya ingat dia. Okay, and then you have 34 juga. Okay, and then we have 38. Dan kita pergi pada 40. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. And then 43. 2 kali. And then 44. Satu kali, 46, 48, and finally 64. Okay, dah list down lah. Next step, buat apa? Next step buat apa? Saya ketik nama. Okay. Ketik nama. Kita doa dan lelaki. Kita ketik nama perempuan lah pula. Azwa. Ada Azwa tak orang ni? Ada kan? Azwa. Mana Azwa? Azwa buka mic. Ya, Miss. Okay. Okay, next step macam mana kita nak cari kita punya Q1, Q3 atau median? Cari median, Miss. Okay, macam ni nak cari median tu. Macam mana kita nak cari median? Kira nombor dalam set tu. Okay, kira nombor dalam set. Okay, so kita ada 9, 19, 19, 18 kakak. Okay, so 18 kakak, median, berada di? 9. Yang ke-9, ya ke yang ke-9? Mana ada? Kamu ada 1 hingga 18. Tengah-tengah ada 2 nombor ke 1 nombor? 2, Mi. 2. Ya, ada 2. Ya. Ha, yelah. So, nombor ke 9 dan nombor yang ke 10, kan? Okay, so cari yang ke 10. Right, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, 9 dan 10 kamu nilai berapa? 40. Yes, 40. Therefore, median kita adalah 40 tambah 40 divided by 2 so equals to 40. Okay, median di tengah-tengah. So, saya ada tiga-tiga kita dah buat hari tu. Kita akan pecahkan dia kepada set A. Dan satu lagi adalah set B.
ni lambat pula dia muncul kat sini. Okay. So set A saya ada 9 nombor. So nombor yang keberapa yang berada di tengah-tengah? Lima. Okay, lima. So, yang kelima adalah interquarter. So, nilai dia adalah 35. So, itu adalah saya punya first quartile. Okay, Q1 adalah 35. Okay, Q3 berapa? 43. Ya, 43. Okay. Berada di tengah-tengah. Okay, jadi kamu kena guna, kalau dalam buku tak sini ada cakap kamu kena guna graf itu ya. Tidak boleh guna sisik hati. Okay, tapi saya kena buat sisik hati lah ke atas ni. Alright, so bila start, kita ada first quarter 35, third quarter 43, median is 40. So, bila kita buat box, first quarter ini mesti 35, third quarter mesti 43, so median akan berada 40. So, dia tepi sikit. Ini 40. Alright. Kita ambil minimum kita mesti 25. Ini 25. Dan belakang kita akan ambil maksimum mesti 65. So dia akan jadi sangat-sangat panjang ke belakang. Okay. Ada soalan tak box plot? Very simple. Alright, no question ke? Okay, so recap. Just recap sahaja. So, dua subtopik kita hari ini. First, iaitu advantages and disadvantages of measures of dispersion. Okay, first adalah range, kena interquartile range. So, range boleh digunakan bila mana setiap dasar kita tidak ada outlier. Okay, interquartile range pula bila mana setiap data kita has outliers. Okay, kenapa Zuhir ni angkat tangan? Kenapa ada soalan tu? So, main-main tu gitu. Sebab boleh angkat tangan. Dia tak mahu pula. Okay. So, standard deviation pula bila kita nak buat comparison between two data. So, bila dia low, dia konsisten. Bila high, dia tak konsisten. Konsisten dengan apa? Dengan mean. Ya? Jadi dekat dengan mean. So, jadi bila standard deviation, kamu kena cari mean. Dah pilih. Okay, kemudian kita ada buat exercise. Kita kena ingat bila yang standard, bila exercise yang melibatkan comparison, kena cari mean. Dan mean itu bila dia sama, kita cari standard